81 rakyat Malaysia yang terkandas di Itali dibawa pulang ke tanah air pagi tadi. Pesawat Air Asia D7683 telah selamat mendarat pada pukul 9.59 pagi tadi di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Untuk mengetahui perkembangan di sana, kita bersama wartawan Mohan Chinna Sami di Unit Kecemasan Udara KLIA. Baik, terima kasih Nurul di studio. Seperti anda sedia maklum, saya masih lagi berada di Air Disaster Unit lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Dan untuk makluman anda, misi keempat bawa pulang rakyat Malaysia dari Itali telah pun berjaya apabila pesawat Air Asia D7683 telah pun selamat mendarat pada jam 9.59 minit pagi dengan membawa 81 rakyat Malaysia dan 27 anak kapal termasuk pegawai-pegawai pengiring daripada agensi-agensi yang berkaitan. Dan untuk pengetahuan anda, setiba pesawat tersebut, pihak bomba dan penyelamat bersama NADMAN dan agensi-agensi lain termasuk Kementerian Kesihatan telah pun mengambil langkah dengan membawa mereka untuk ujian saringan yang telah diadakan secara 4 fasa di dalam bangunan ADU tersebut. Baik, ujian saringan yang pertama yang telah diadakan sebelum menaiki pesawat, ketika di dalam pesawat, ketika menuruni pesawat dan juga yang terakhir adalah ketika di dalam ADU ini. Dan untuk pengetahuan anda, proses saringan ini diadakan bagi memastikan mereka benar-benar bebas daripada wabak COVID-19. Dan selain itu juga, mereka perlu menukar pakaian mereka. Mereka perlu memakai pakaian yang telah diberikan oleh pihak Kementerian Kesihatan supaya pakaian yang mereka pakai ketika pulang dari Itali tersebut akan dicuci bagi mengelakkan sebarang kewujudan wabak berkenaan. Dan untuk pengetahuan anda juga, mereka selepas sesi saringan, mereka akan dikuarantin selama 14 hari di AKEP, iaitu di Bandar Estate Negeri Sembilan. Dan seperti mana anda dapat lihat di belakang saya, mereka ketika ini selepas sesi kuarantin, mereka sedang menjamu selera. Mereka diberikan minuman pagi. Selepas itu, mereka terus akan menaiki bas yang juga anda boleh lihat di belakang saya dan akan terus dibawa ke AKEP untuk dikuarantin selama 14 hari. Dan untuk pengetahuan anda, usaha untuk membawa rakyat Malaysia daripada Itali bukan tugas yang mudah kerana sebelum ini kerajaan Itali telah pun membatalkan semua pendaratan pesawat termasuk pesawat daripada Malaysia. Namun dengan usaha Visma Putra yang berunding dengan kerajaan Itali, kerajaan Itali telah memberikan kebenaran khas kepada kerajaan Malaysia untuk membawa pulang rakyat Malaysia dari Itali. Itu merupakan satu berita yang baik kerana negara Itali seperti anda sedia maklum sedang mengalami penularan wabak COVID-19 yang semakin kronik. Jadi itu merupakan antara lampuran yang saya dapat kongsikan bersama anda. Kepada anda, duduk di rumah, stay home, stay safe dan jangan keluar rumah. Saya terus bawakan perkembangan berita di lokasi ini kepada anda dari semasa ke semasa. Kembali bersama Nurul di studio.